Ini baksan. Di apa? Katai na. Ketukan. Jom dijual tu. Dayung ngau na naik kano. Embut tu sana. Kami ni nak belagtok or dia terbasa tau. Ketukan. Ha? Ketukan je cik ini kau. Ketukan. Ula kayu cik ini kau. Ula. Nak. Good. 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 Ang ulo, ang ulo. Good. Good. Dah. Dah. Oh, ya. Sat.